sibong malam ah. Ha. Malam di sibong kan bes. Ikut. Tahun tu ah. Skin timingnya. On on. Malam malam. Boleh boleh. Eh tanda lelah. Ai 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 arus. Lepas. Lepas. Eh. Lexo dah. Kita apa? Kerang bulang. Hanya ing. Hanya habis dah. Dah. Eh, jual ayah bang. Jual ayah. Pak Gopal nangis. Meter siang ayah. Jalan. Amazing. Oh, emang emang kan anjir. Okay, sampai dah camp. Situ kita bertunuk kela. Bertunuk situ. So malam lah kita masang camp lah. Sekitar situ. Ada masang camp, ada masang kayu. Eh, ada cek kayu kah? Ha? Ada cek kayu, ada masang camp. Si, sama nak? Ada cek kayu, ada masang camp. Nangga view, nangga view. Mana mana? Mana yang ada kosong? Boleh tak? Oh. Hah? Bani boleh juga dekat dengan. Punya keluar dekat nak lu tunjuk ban. Sat sini saja. Ngabas pot kemah. Adib dengan Edi. Mari. Gila lah. Nice. Sini Adib, situ Adib, tak ada Adib. Dalam ni Adib. Dalam ni. Gila lah. Oi, sempit tu dia. Kacak view. Kalian ni. Boleh lah, saya dah tahan dia gila. Tapi view-nya nang kacak. Okay, mari kita geng. Susun ni. Susun ke nasi. Api lama. Oh, cahaya. Okay. Ha? Besar ali ke mah? Pawang nama orang. Nama kim orang bunyi. Kim orang bunyi. Bunyi bunyi aku mah kan orang nak. Kemas. Ni sejak jadi. Puh, berjaya. Berjaya. Siap dah kemah. Kemah Haji. Okay. Itu kemah aku belum siap. Okay bah, jom. Okay, kita mana-mana saja. Okay, masak lagi. Okay, berangat. Okay, ambil hangat. Sejuk. Belum tadi angin. Angin sejuk tadi. Nice. 1, 2, 3, 4, 5. Dah 5 kemah. Mantap. Pindah sini ya? Pindah ya. Eh, buka, buka tubuh sini. Okay. Eh, ada tak dua angus yang tinggi. Dah. Tuh, camping lantern. Camping lantern. Camping. Ada nang kacak lah video itu. Ah. Oh ya, kakadi. Senda, ada USB dah. Ada ke? Senda. Tu bateri tu.
kaki dasak. Set. Ini hutan di situ. Lights on. Look at that. Let's go. Adalah guide kita. Sedek, siapa gila? Siapa gila? Tuh, kamera pro. Mantap. Sunset, tapi si dampak. Tapi si kayu. Tapi jadi guys. Yes, tapi jadi guys. Bagi. Nih. Kau lah. Jadi cak epi. Eh, cek kayu api. Back to the base game. Sementara nunggu tambah api. Tuh, sudah game for you. Kayu. Okay. Allah. Kenapa sih bulat? Kenapa kan? Sedih. Tuh, deh, Pak Dunok. Iya, ini Pak Dunok ya. Ambil nanti, pernah di bahaya nih. Cucok akang ada bahaya. Ambil itu. Yeah, boy. Sini, kacang kis ini. Kopi, kopi. Yes, bos. Kopi. Okay, good night, good night. Good night. Good night. Cukup lah. Nice. Ini tadi. Ini kayak Kevin. That's it. Nice and hot. Hot and spicy. Yeah, boy. Jaga kebersihan anda. Ingat ah. Tahu EJK kebersihan ni. Itu boleh turun. Itu boleh turun. Hah? Cabut ah. Cabut. Kam. Oh, cabut. Kau berpegang pada yang satu. Yang baru. Bagaimana kebersihan anda? Lagi. Kebersihan anda lagi. Jangan melabisin lah rambutan. Agi, agi. Lek-lek je. Agi. Itu semua coba.